Hai, hari ni saya nak tunjuk cara pembelian menggunakan servis uShopUS. First, pergi ke website www.ushopus.com, klik Get Estimation. Korang boleh pilih sama ada korang nak air fry ataupun sea fry. Masukkan details berat barang untuk dapatkan anggaran kos penghantaran. Second, pergi ke Our Service and klik Buy For Me. Okey, dalam form ni juga, korang boleh pilih sama ada korang nak ship ke Bangi, Kota Damansara ataupun terus ke rumah anda. Masukkan link produk, dapatkan link tersebut daripada website yang korang pilih. Kalau ada 2 ataupun 3 website, buat list dalam form. Kemudian, masukkan total price untuk semua produk yang korang pilih, key in jumlah website dan juga boleh pilih shipment method. Seterusnya, jangan lupa masukkan screenshot untuk produk dalam kad anda ataupun basket dan terus upload. Okey, korang boleh buat note untuk uShopUS. Contohnya, korang nak buat Consolidate ataupun nak menggunakan kupon. Kemudian, pergi ke bahagian pembayaran. Kemudian, klik link website yang tertera, isikan nama, email, nombor telefon dan jumlah bayaran sebanyak 50%. Akhir sekali, make sure upload receipt payment di form tadi dan selesai.